Mana Zazin? Ada apa? Okay, ambil map dulu. Lain sekali Zain. Masuk. Are you a little girl? Now, ladies and gentlemen, look to your left. This is Lord Vampire. Come on, let's clap your hands. Oh, Zain tekan ke? Zain bawa tu? Ya, dia bawa. Jom Zain, cepat. Oh, itu airport. Bam, Zain bam. Zain bawa, Zain bawa. Okey, cepat. Cepat Zain, bawa. Hello. Peace. Hey, Mami. We've been walking all day, and look how far we still have to go. Thank you, Ninja. We couldn't have done this without you. Hopefully, we'll see each other again.
Zain dah ready. Ya. Panas dia. Ni betul-betul dia menang. Okay, kita dah beli satu kostum untuk Zain. Zain dan kostumnya. Depan dia sebelah keluar. Okay, dah sampai turn jam ni pula. Castle, sangat ambak kat castle. Au. Dia buat au. Kecil. Tanda besar. Au. Pipis. Zain tunggu warna hijau. Zain dia tunggu warna hijau, dia nak tekan. Hindustan. Putrajaya.
Oh, tengah jalan tu. Dia punya tu jalan. Tak ada orang kan? LR. Menara KLC.